apabila kita mengatakan ilmu kita yang terhad dan terbatas ni sebagai ilmu Allah. Ilmu Allah luas, tetapi kita adalah terbatas kerana kita sama sekali tidak sama dengan pencipta kita Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Muslimin dan muslimat, para penonton yang dirahmati Allah sekalian. Pada hari ini kita akan lihat bahawasanya ramai yang menggunakan satu kalimah dan ucapan apabila mereka bercakap ilmu Allah itu luas, wallahu a'lam. Apabila disebut perkataan sebegini, mereka seakan-akan ingin menjustifikasi berbezanya pendapat mereka dengan pendapat orang lain, lebih-lebih lagi pendapat-pendapat ulama-ulama yang muktabar. Mereka menyelisihi pendapat ulama yang muktabar atas hujahan ucapan ilmu Allah itu luas. Benarkah kenyataan ini? Pertama, penonton yang dirahmati Allah, ilmu Allah benar-benar luas. Seperti yang disebut di dalam surah Al-Kahfi juga dalam ayat-ayatnya yang terakhir, apabila Allah mengatakan berkenaan kul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahr qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada, iaitu dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke-109. Katakanlah wahai Muhammad, law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, kalaulah lautan itu digunakan untuk menulis kalimat-kalimat Tuhan, yakni ilmu-ilmu Tuhan, lanafidal bahr, nescayalah lautan akan habis dalam keadaan ilmu Tuhan belum habis ditulis. Walau ji'na bimislihi madada, hatta kalau kita datangkan satu lautan lain yang sama luas dengan lautan sebelumnya itu pun, nescaya pasti ilmu Allah tidak akan dapat dikalahkan, dalam erti kata tidak akan habis ditulis. Betul, ini menggambarkan keluasan ilmu Allah Ta'ala, tapi itu ilmu Allah, tetapi ilmu kita terbatas. Jadi kita kena jelas, ilmu Allah tu maknanya ilmu pada zat Allah. Ilmu pada zat Allah itu luas. Bukanlah maksudnya semua ilmu tu boleh dikatakan ini Allah punya ilmu, ni Allah punya ilmu. Bukan, kadang-kadang kefahaman itu silap. Kefahaman itu silap apabila kita mengatakan ilmu kita yang terhad dan terbatas ni sebagai ilmu Allah. Ilmu Allah luas, tetapi kita adalah terbatas kerana kita sama sekali tidak sama dengan pencipta kita Subhanahu wa taala. Bukti yang menunjukkan ilmu kita terbatas apabila Allah mengatakan di dalam Al-Quran, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Jangan kamu bercakap, jangan kamu menuruti, jangan kamu melakukan perkara yang kamu tidak ada ilmu padanya. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengaran, penglihatan, jantung hati, semuanya akan ditanyakan pada hari akhirat kelak. Jadi sebab itu penonton-penonton yang dirahmati Allah, kenyataan ilmu Allah itu luas bagi hak Allah betul, tetapi ilmu kita terbatas dan kita dituntut untuk mencari sumber-sumber ilmu yang betul. Ilmu yang betul tidak mestilah kembali kepada dua petunjuk asas dalam agama kita ini. Seperti kata Al-Imamu Asy-Syafi'i rahimahullah dan selainnya, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang dinilai sebagai ilmu itu adalah firman Allah dan juga sabda Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jadi seseorang yang ingin berhujah dan mengatakan ini adalah ilmu, itu adalah ilmu, kita katakan kepadanya, kul hatu burhanakum, datangkan bukti-bukti kamu, datangkan burhan kamu daripada nas Quran dan nas hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana itu kalau kita mendapati bahawasanya orang itu bercakap di atas dasar Quran dan sunnah, maka kita terima. Tetapi kalau perbuatannya, ucapannya menyelisihi Quran dan sunnah, lalu dia kata ini syariat lain, awak ini adalah isi, awak ini kulit sahaja, kami ini isi, kita kata tidak tepat. Seperti mana seolah dia mendakwa dia mengambil ilmu laduni seperti dapat dan diperoleh oleh Khidir alaihi salam, kita kata tidak tepat. Kerana apa? Kerana kalau Nabi Khidir hidup pada zaman sekarang, wajib dia untuk mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana kata Nabi kita SAW, lau anna Musa hayyan, kalau Nabi Musa alaihi salam itu masih hidup, la yasi'ahu illa ayyattabi'ani, tidak ada ruang baginya melainkan dia perlu mengikut aku, kata Nabi SAW.
Jadi ilmu kita semua ini hakikatnya nak keluarkan pandangan, hujah, pendapat dalam setiap isu dan perkara, lebih-lebih lagi isu-isu agama, wajib didasarkan kepada nas, sama ada Al-Quran ataupun hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala a'la wa a'lam. Semoga bermanfaat. Sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.